Okay. Double strike. Okay. Double MG strike. Josh. MG bro. Lihat itu ikannya pada bergeletakan. BMJ. Yes. BMJ. Josh. Okay. Panakan memenan. Panakan sama memenan. Lagi sedang berkencan di jok malam-malam. Sama Satpol PP. Coba jangan tuh. MNCTP yes. Biar tahu nih bendiganya nih. Nih bendiga favorit nih. BMG. Cihi. Mantap.